Dia ni, ini memang kena. Tolong kiri. Tak. Apa kiri, tolong. Tolong. Rider. Kesian kawan-kawan. Terima kasih. Makan lebih. Oh. tu. Oh, naik kak, naik. Yanti semua tolak. Okey. Okey, habis sangat. Okey, mana botol air kasih naik. Dia okey, Mak? Bang, tuan. Tuan. Selek tuan. Nak cokat dah highway sebelah dah. Tapi saya pun tolak lah tapi. Ini single trail ni. Angkat. Ayo. Bagus. Mari aku letak ini. Saya macam ni ada gambar. Tolong. Wah. Lama bang, jangan sakit-sakit bang. Kan keluar orang. Yang ni kan? Dia bakar. Bukan, jauh lagi dah. Jauh lagi. Oh, checkpoint 1 eh? Sebelum. Hah? Tak ada. Ini keluar dekat gua tu. Yalah. Kalau sepatutnya tak ada orang duduk ni. Ni yang keluar yang abang kata, wah ini ni. Nah. Dikan. Tak pakai lampu. Buka jarang. Macam ni. Dah cukup. Aaron. Ini tak ada hal ya, semua ni ya, single trail saja. Flat. Ayo bang, takut depan tu. Anda tak boleh nak ni. Jauh ke dia orang tak? Tolak ni. Ini dalam 200 meter keluar balik. Alah macam ni. Jauh lagi. Sabar. Mana? Ada speed trap AIA, jaga hal laju. Naik. Boleh dah kan ni? Depan JBJ ah, sabar. Belakang sabar. Operasi depan.